Hai guys, Kirin. Aku baru balik daripada beli GPU baru. GPU yang aku beli ni, Aorus Master 3070 Ti. Aku beli kad ni dalam harga RM6,000 guys. Tapi nanti dulu, sebelum aku beli ni, aku jual GPU lama aku. Sebelum ni aku pakai 3070 non LHR unit. Maknanya kad aku sebelum ni memang capable untuk mining. Aku berjaya jual kad aku dapat harga dalam RM6,450. So, ini RM6,000, kad lama aku RM6,450 dan aku dapat untung dalam RM400.5. Apa yang bestnya adalah aku dapat upgrade daripada 70 ke 70 Ti dan aku dapat extra duit RM400.5 dan satu lagi, ini new seal, warranty baru dan masih belum register. Tu yang best. So aku memang puas hati lah sebab aku bukan miner, aku just main game dan sikit-sikit video editing untuk YouTube dan aku tak kisahlah 3070 Ti ni. Ni salah satu upgrade yang bagus bagi aku. So guys, aku nak buat quick unboxing. Aku nak tengok perbezaan kad yang aku pakai sebelum ni dengan 3070. Let's go guys. So time aku beli tadi, benda pertama yang aku perasan adalah kotak dia tebal gila guys. So apa yang tertulis kat kotak adalah sama je aku rasa. Kedua-duanya guna Ampere architecture. Ada DLSS, VRAM ada 8GB. Tapi GDDR6X, aku rasa aku punya 3070 tak ada X dan ray tracing sama. So apa yang beza kedua-dua kad 3070 dan 70 Ti? First kali dia punya CUDA core. 3070 Ti features 6144 CUDA core dan 3070 ada 588 CUDA core. Ada lagi lah perbezaan dia macam base and boost clock speed. 3070 Ti slightly faster than 3070. Okay guys, kita buka kotak dulu dan kita check. Tak lu benda ni kat tepi. So ni manual dia, tak silap aku. So kita simpan dulu yang ni. Dia tak dapat satu yang stiker logo. Yang sebelum ni ada 3070 aku ada stiker kat sini. Ni tak ada. Oh, ada kat dalam. Oh, kat sini. Nice. So guys, inilah GPU ni. Berat weh. Aku tak sure berapa kilo. Aku tak ada penimbang pula. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Tebal weh, ya Allah. Sebelum ni 3070 aku nipis je. Dalam tebal gini je. Ni aku rasa dia sama saiz dengan 3080 punya series. Sama HDMI 3, DP3. Ya kot, HDMI 3 bawah ni dan DP3 atas. Lagi apa beza? Ya Allah, bodoh lah aku. Aku memang tak research 3070 Ti ni dan aku tak aware pun yang pin dia ada 22 886. Sebab 3070 aku ada 16 pin je. Dan sebaik PSU aku support, aku pakai 750W gold rated. Aku rasa cukup kot dia punya pin tu. Cuma slide dia, sleeve kabel aku tak cukup. Sleeve kabel aku 16 je. Yang ni aku kena pakai yang kabel hitam macam biasa tu. So design dia sama lah, cuma dia tebal sikit tu. Berat tu ni. Aduh, aduh sakit siku aku siap. Okay guys, saja je aku nak tunjuk korang graphic card baru aku. Aku malas nak buat review dengan benchmark pasal benda tu agak ambil masa dan effort. Tapi korang boleh check kat YouTube lain, ramai kau buat benchmark. Cuma yang aku tahu 3070 Ti ni slightly sikit je, dalam 4 ke 6% faster daripada 3070. Sebenarnya kalau ikutkan tak worth it juga kalau nak upgrade, tapi extra RM450 tu aku suka. Macam-macam aku boleh beli. So guys, tu saja. Aku ciao dulu dan aku nak tunjuk sikit B-roll graphic card baru aku. Let's go guys.